Hari ini saya nak kongsikan kepada cikgu-cikgu semua, rakan-rakan semua, iaitu Easy Teach yang saya tunjuk di sini, Easy Teach ya. Ini apps ini sangat mudah untuk dipelajari dan malah seolah-olah seperti kita mengajar di dalam kelas. Okay, seolah-olah kita mengajar di dalam kelas. Dia tidak memerlukan kemahiran IT ataupun kemahiran komputer yang sangat tinggi. Tidak perlu sebab ini ialah apps yang sangat, bagi saya sangat friendly. Saya jumpa setelah saya buat kajian-kajian, research-research dan bertanya sana sini, dan saya jumpa ialah Easy Teach ini adalah yang paling senang lah. Yang paling senang sebab dia tidak ada perlu banyak animasi ataupun pergerakan. Ianya cuma memerlukan seolah-olah seperti kita mengajar biasa di dalam kelas. Okay, so ini sesuai kepada cikgu-cikgu ataupun rakan-rakan tenaga pengajar yang yang bukanlah kata nak buta IT, tetapi dalam kategori rabun IT lah. Senang cerita rabun IT ya. Lebih kurang lah kita ni rabun IT. Okay, so sebab itu saya memilih pendekatan yang lebih senang lah. Okay, jadi bila dah jumpa ni, saya nak kongsikan kepada rakan-rakan yang yang sedang tercari-cari tu. Jadi saya akan mulakan daripada awal lah. Okay, so kita pergi ke App Store. Pergi ke App Store. Okay, actually she tulis je. Okay, kepada yang jarang nak download apa semua, jadi yang ni ialah very basic ah. Okay, pergi ke App Store. Saya ulang lagi saya ulang sekali lagi pergi ke App Store ini. Pergi ke App Store yang saya tunjuk di sini, App Store. Tekan, okay, tekan sini. Okay, type easy teach. Okay, kalau tuan-puan nampak dekat sini, dia kata Easy Teach Whiteboard. Easy Teach Whiteboard. So, kita tekan Easy Teach Whiteboard. Okay. So, actually, kalau tuan-puan ataupun cikgu-cikgu akan nampak dekat saya, di screen saya sini, ialah open. So, apa di open? Sebab saya dah download. Saya dah masukkan apps ni dah terlebih awal daripada saya nak tunjuk ni. That's why dia open lah. Jangan terkejut pula. Tapi kalau yang belum, dia akan... ada perkataan get dekat sini. Jadi untuk yang baru download tu, dia perkataan get tu, tekan perkataan get tu dan ambil masa dalam berapa second, dia akan masuk kan ke dalam apps kita. Maksudnya kita dah install lah benda tu. So dia akan jadi open pula, open. Okay, so macam saya sendiri, saya sudah ada apps ni di dalam ni tadi kan. Okay, so kita balik lagi kat sini. So saya akan hanya perlu tekan Easy Teach ini. Okay, saya tekan Okay, Easy Teach. Okay, Easy Teach. Alright. So, ini yang saya buat tadi Okay. Okay, saya akan kongsikan kepada semua. Alright. Baik. Jadi, mula-mula sekali saya nak ajar, yang saya nak kongsikan dekat sini ialah pointer. Kita boleh gunakan pointer ni. Ini yang nampak yang warna biru yang saya sudah tandakan di sini, iaitu pointer yang kita boleh. Kita boleh tekan lama sikit, dia akan keluar ni. Okay. Mana satu anak panah, mana satu pointer yang cikgu nak pakai, sama ada ini. Dia akan jadi macam ni. Kita hanya touch the screen saja. Kita tunjuklah point kat sini. Ataupun nak tukar jadi macam laser lah sikit kan, macam ni. Nah, kita boleh ikut sensitivity screen kita macam ni. Alright, ataupun anak panah, kita nak tunjuk tu, kita gunakan ni lah. Alright, yang saya nak kongsikan seterusnya ialah, cikgu-cikgu boleh nampak kan ikon pencil kat hujung sebelah kiri ni kan. Alright, kalau cikgu-cikgu dekat ikon ni ada banyak pilihan. Okay, baik, kita tekan lama sikit, dia akan keluar. Okay, so untuk yang atas ini ialah pencil lah, ataupun pen. Yang bawah ini ialah highlighter. Okay, contoh. Okay, mula-mula kita explore dulu yang untuk pen ataupun pencil ni. Let's say warna biru. So dia akan jadi warna biru. Okay, kita pun boleh adjust dia punya tahap ketebalan tulisan kita. Let's say saya nak tulis gunakan yang
kecil sikit. Saya nak pen saya kecil. Okey. Pen saya kecil ataupun saya nak warna kuning. Warna kuning sorry, warna kuning sederhana ni. Okey. Alright, very easy cikgu-cikgu eh. Sangat senang. Macam kita menulis juga macam biasa, macam menulis di papan putih di kelas kan. Okey, seterusnya. Okey, kita ada pilihan dekat sini. Ini ialah highlighter. Highlighter kita nak warna apa? Let's say kita nak warna hijau. Okey, warna hijau dan nak besar. Okey, boleh lah. Di highlight lah. Macam ni eh. Let's say kita ada satu teks ataupun satu perkataan ataupun satu gambar, kita bolehlah highlight perkataan-perkataan yang penting eh. Perkataan-perkataan yang penting saya nak tukar warna. Ataupun nak digunakan sebagai nak melukis pun boleh. Alright. So itu ialah yang ini ialah highlighter dan pen ataupun pensel. Okay. So yang seterusnya ialah yang saya gambar ikon anak panah ini tadi sudah saya ajar, saya sudah kongsikan, iaitu anak panah pointer kita. Yang seterusnya ialah gambar pemadam ataupun eraser di sini ya. Okey, saya rasa semua tahulah ni gambar eraser eh. Alright, apa yang ada kat sini kita boleh tekan lama sikit. So, kita nak clear all. Kalau kita clear all dia akan hilang semua. Kalau kita tekan clear ink, dia hilang jugalah. Yang ink tu dia akan hilang. Tapi kalau ada gambar pun dia tak akan hilang gambar tu. Okey, apa beza dia? Kalau ada gambar, ada teks yang kita dah siap tulis awal-awal, bila kita tekan clear ink, hanya ink yang kita tulis tu saja akan hilang. Berbanding dengan clear all, kalau kita tekan all dengan gambar-gambar tu akan hilang. Okey. Boleh eh? Okey, alhamdulillah. Okey, yang seterusnya ialah ni, kalau nampak ni gambar ikon ni, gambar anak panah ni ini merujuk kepada bentuk. Okey, macam-macam bentuk ada. Tekan. Okey, contohnya saya nak ambil ni. Saya tukar dulu. Okay, tak nampak lah sebab saya gunakan warna background putih eh. Okay, jadi saya nak tukar warna kuning. Okay, macam inilah. Okay, warna kuning ataupun bentuk lain. Anak panah. Okay, boleh eh. Saya ada bentuk ataupun kita nak adjust dia punya ketebalan garisan tu. Ketebalan saya, okey, macam contoh saya pilih bulat ni, and then saya nak warna biru. Okey, saya tekan lagi, saya nak ketebalan dia bertebal. Okey, saya boleh buatlah. Macam ni. Okey. Ada. Okey, boleh eh cikgu-cikgu. Okey, tapi macam mana saya nak alih dia? Saya nak pindah-pindahkan benda-benda ni. Okey. Cikgu-cikgu boleh nampak ni anak panah kiri atas bawah ni eh. Okey, ini ialah kegunaan dia untuk mengalih ataupun memindah objek-objek yang ada pada papan tulis kita. Okey, saya tekan. Okay, saya nak ambil ni, saya alih di sini masuk sini. Okey. Boleh alih. Okey, saya nak alih ni masuk sini. Okey. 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 Settle kan? So kita boleh buat macam tu. Boleh alih. Nak letak tepi kan? Alright, senang. Saya rasa ini lebih senang lagi bila kita gunakan benda ni lah. Seolah-olah kita mengajar menggunakan papan tulis di dalam bilik darjah. Alright. Dan apakah fungsi ikon yang seterusnya? Kita tengok ikon kita yang seterusnya ialah ikon kita yang tambah. Tambah ni, maksud tambah ini, okay, kita tekan tambah. Okay, take picture. Alright, take picture. Contohlah kalau kita nak mengajar dan kita ada bahan di depan kita, kita boleh ambil lah. Okay, kita boleh ambil. Saya bagi contoh lah. Ambil. Kita kata.
kita ambil remote control, kan? Kita ambil gambar remote control. Okay, use photo ataupun kalau kita tak puas hati kita boleh retag. Retag kita dia akan ambil semula. Okay, kita use photo. Okay. Alright. So kita boleh edit lagi dekat sini. Kita boleh edit. Saya nak pakai macam ni. Saya kita okay, done. Alright. And then jangan lupa kita boleh kecilkan dia. Okay. Okay, kita tekan. Kita boleh resize dan alih dia masuklah ke sini neh. Kan? Senang. Alright. Okay, apa lagi yang kita boleh buat misalnya tak dekat dan ikon tambah ni? Photo library. Photo library ni, bila kita tekan photo library ni, dia akan masuk ke photo library dalam phone kita. Maksudnya, let's say lah kalau kita dah ambil gambar awal-awal, kita boleh ambil ambil terus dari sini. Okay, contoh macam saya mengajar saya ajar tadi, saya buat okay, derjah 1, recognize number, recognize 1 to 10. Okay, saya done. Okay, saya boleh letaklah di sini. Okay. Alright. Okay. Boleh letak di sini. Okay. Ingatlah, kalau kita... Okay. Contoh masa kita mengajar tu, kita nak satu lagi ataupun whiteboard yang sama, nak jadi whiteboard tu lebih besar, kita boleh gunakan dua jari dan kecilkan dia. Okay, dan boleh alih dekat sini. Dan ini dibesarkan. Yang ini boleh dikecilkan. Ini buat lagi besar. See? Very easy. Okay, kalau nak ni nak dibesarkan, saya besarkan. Okay. Dibesarkan. Okay. Boleh eh? Okay, jadi maksudnya benda ni boleh mudah dan kebaikan benda ni ialah yang lebih bagus daripada whiteboard kelas kita ialah whiteboard dalam ni sangat-sangat luas lah, maksudnya sangat-sangat luas. Kita boleh menulis panjang-panjang lah. Boleh menulis panjang, lepas tu ni tulis lagi. See, dia macam tu ah. Okay, maksudnya lebih fleksibel berbanding dengan whiteboard ataupun papan tulis yang ada pada dalam classroom kita eh. Okay, so apa lagi yang kita ada pada ini? Okay, add text. Contoh hari ini kita mengajar tahun 1 ataupun kita nak introduce nama kita siapa ke ataupun kita nak letaklah. Okay, year 1. Okay, saya nak tulisan dia warna... Okay, dekat sini dia macam tak berapa nampak lah. Tetapi kat dalam kolom yang warna hitam tu, cikgu-cikgu boleh nampak banyak tulisan. Jenis-jenis tulisan kita boleh tukar. Okay. So, warna pun boleh tukar. Saya nak warna hitam. Okay, dan... Okay, bagi besar. Okay. Contoh letaklah kat sini. Lepas tu kalau cikgu nak letak nama cikgu ke ataupun kelas ke tarikh ke hari ke, boleh je dekat sini eh. Alright. Okay, apa lagi? Okay, open camera. Okay, open camera ni maksudnya cikgu gunakan bila dia open camera, camera phone kita tu akan buka dan akan pergi nampak muka kita lah. Okay, nampak muka kita. Saya bagi contoh lah. Okay, bagi contoh. Ini contoh ni bukan model lah. Alright. Okay, ramak. Contoh ni, alright. Okay. Hai. Assalamualaikum dan salam sejahtera pelajar-pelajar sekalian. Okay. Ini contoh lah. Contoh. Ni kalau contoh tak handsome pun tak apa. Kalau buat betul-betul lah, kena handsome lah. Alright. Okay. Macam mana kita nak buang? Kita boleh ataupun kita nak tukar dia kan? Pergi macam ni. Pakai dia akan gunakan kamera belakang. Kamera belakang. Nampak. Ke kita nak mengajar apa kan, kita boleh tunjuk lah kita ataupun kita nak ni ke. Okay,
Right. Okay. Kita tekan lagi. Kalau kita nak buang kamera ni, kita tekan X. X, see. Alright. Boleh eh, cikgu-cikgu eh. Alright. Okay. Apa lagi eh? Okay, kita tengok. Okay, dia boleh import video. Okay, import video. Tetapi import video ni, dia untuk apps yang free ni, untuk apps yang free, dia tak dapat. Dia tak dapat import video. Cuba kita try eh. Kita try import video. Okay. Bila import video, dia apps tu akan minta kita bayar lah. Okay, apps tu akan minta kita bayar 1 month $1.99 ah. Okay, ni dolar kot. Okay, so kalau kita ambil yang premium punya, premium dia boleh remove watermark, high quality video recording, dia boleh record lah dengan cantik and then input video to the whiteboard. Okay, itu ialah kelebihan kalau kita ambil yang premium lah. Tetapi macam saya tak gunakan lah yang premium sebab saya nak boleh record video, saya boleh buat live kan. Okay, so kita buang. Okay, ini bentuk, dan kita boleh ambil daripada PDF eh. PDF ada Google Drive, Dropbox, iCloud Drive. Okay, maklumat-maklumat ataupun data ataupun info daripada ketiga-tiga ni kita boleh ambil juga, boleh retrieve. Okay. Seterusnya, yang nampak ni kan, cikgu-cikgu nampak yang folder bertingkat-tingkat ni kan, macam kotak ataupun kertas yang susun-susun ni. Okay, cuba kita tengok apa dekat dalam. Okay, so dia kata ada yang first sekali ialah new whiteboard. Kita tekan new whiteboard. Okay, dia akan jadi satu whiteboard yang lain lagi. Maksudnya dekat sini, dia tak ada kaitan dengan yang whiteboard tadi. Okay. Dia tak ada kaitan dengan whiteboard tadi. Okay, itu beza dia. Jangan keliru. Kalau let's say saya bagi contoh. Ni tadi dah ni whiteboard kan. And then kita tulis. Kita tulis lah dekat sini. Okay, dah tulis. Okay, kalau kita masih dalam sesi pengajaran yang sama, ataupun dalam kelas yang sama, actually cikgu-cikgu boleh tekan yang ni sahaja. Cikgu-cikgu, alamak. Boleh tekan yang ni, tanda anak panah ke kiri ni, untuk pergi ke whiteboard yang berbeza. Ataupun macam yang saya ajak, saya bagi contoh bila kita tekan yang ni dia akan jadi 2x2. Maksudnya ini ialah muka surat 2 lah untuk dalam sesi pengajaran kita tu. Okey, Kalau cikgu tekan ni tadi, ni whiteboard, dia akan terus hilang. Satu persatu, dua perdua ni dia akan hilang. Dia akan jadi satu lagi whiteboard yang berasingan. Okay? Jadi cara dia ialah, let's say kalau cikgu mengajar dalam kelas yang sama, masih topik sama, cikgu buatlah dalam, tekan je lah yang ni. Dan dia boleh patah balik. Tekan ni, tekan kiri ni. Kan, dia pergi ke sini. Ataupun satu lagi, masih tak ingat, kalau kita boleh kecilkan ataupun perbesarkan, let's say kecil, let's say cikgu rasa tak nak pakai whiteboard yang sebelah lagi, gunakanlah yang sama ni. Kita boleh guna lagi, boleh lagi kecilkan lagi. Ni masih lagi boleh. Ni lah tunjuk ni ke and then ni ke, tulis-tulis kan. Dia banyak gu, ikutlah kreativiti kita kan. Okey, kalau nak patah balik, masa kita mengajar, tekan jelah yang ni. Dia boleh tekan yang kiri ni, dia akan patah balik pergi sini. Ni satu persatu kan. Kalau kita nak pergi ke whiteboard yang sebelah dia, tekanlah je dua. Tekanlah dua ni kan. Ni muka surat dua lah. Okay. Dan ini pun boleh dikecil, boleh dibesar. Alright. Okay, very easy. Maksudnya benda ni saya lebih suka sebab dia lebih fleksibel berbanding dengan whiteboard kelas kita yang biasa kan. Walaupun kaedah dia sama, tetapi dia lebih fleksibel. Okay, apa lagi yang kita boleh tengok dekat sini? Insert new page. Insert new page pun lebih kurang juga. Insert new page ni samalah maksudnya dengan pergi tekan yang ni. Yang ni, atas ni. Mana pointer ni tadi? Macam tekan ni juga, ikon kanan ni dia akan menambah lagi. Okay,
Okay, delete current patch. Bila dia, okay, untuk delete current patch ni, patch yang contoh kita berada dekat 3, muka surat 3/3 ni kan, kita rasa macam salah lah, nak edit, nak buang kan, tekan je lah. Okay, dia yang akan tinggal ialah muka surat 2 dengan muka surat 1 ni tadi. Okay, boleh kan? Boleh faham kan cikgu-cikgu? And then says save as project. Okay, let's say cikgu dah buat ajar-ajar ni, rekod apa semua. And then tekan je lah save as project ni. Tulislah nama project apa. Project Science Darjah 4. Tajuk ni. Buat boleh. Lepas tu kalau cikgu nak sambung semula, nak edit balik ke apa, gunakanlah open project. Dia akan balik ke project tu. Okay. And then also kita boleh export as a PDF. Alright. apa lagi? Oh, okay. Contoh dekat sini. Okay, ni ada button yang apa ni kan, ni rasanya semua orang tahu ni undo lah, maksudnya hilangkan yang langkah yang terakhir tu. Alright, okay, yang kalau cikgu-cikgu perasan yang berwarna, button berwarna merah ni tadi kan, dia tadi ni asyik warna merah ni kan, ini kalau cikgu tekan ni, dia akan start record. Okay, saya tak record lah ini sebab saya gunakan benda lain tadi untuk record seluruh screen saya ni untuk mengajar cikgu-cikgu hari ni. Tapi kalau cikgu dah ready buat sesi pengajaran cikgu boleh record lah, tekan. Okay, contoh lah. Okay, kita bagi contoh hari ni saya nak ambil daripada photo library, saya nak ajar masakan. Alamak, kuih. Okay, saya gunakanlah kuih ni kalau saya ni. Okay, saya buatlah kat sini in. Ataupun saya saya boleh pusingkan. Okay, saya bagilah. Okay, namakan makanan tradisional kita, saya tulislah kat sini kan. Bersesuaian lah dengan apa yang yang kita cari lah kan, tajuk yang kita buat semua. Okay, so kat sini lah, jadi kita tekan lah yang bila kita dah ready. Okay, contoh saya padam ni. Okay, saya padam, dah tulis teks kan, mana teks saya bagilah terus kuih mui. Tukar apa nama Farah pula kau. Okey. Warna. Okey, settle. Okey, kuih mui kat sini So saya bila dah ready macam ni, tekanlah warna merah ni, dia akan record lah video kita. Okey. Dia bila dah tu, ajarlah macam biasa gunakan kemahiran yang saya ajar tadi. Alright, and then dekat sini apa lagi, okay, yang garisan, tengok ah, garisan 3 atas ni, garisan 3 yang melintang kat sini, apa benda ni? Okay, kita explore sama-sama. Okay, benda ni ialah dia recording apa-apa video yang sudah kita buat, yang sudah kita kita buat lah tadi kan, kita dah ajar kan. Dia bukannya live dia record. Bila dia record, dia akan masuk ke sini, kita tercari-cari kan. Dia tak akan pergi masuk dekat video ataupun dekat gallery kita, tak, dia akan masuk dekat recording ni. Mula-mula dia akan masuk recording. Okay, macam saya dah buat dalam 5 tadi kan, and then ada yang dah saya buang. Okay, so saya boleh select. Okay, saya nak year 1 recognize 1 to 10. Saya tekan. Bila saya tekan, dia akan ada 3 pilihan dekat bawah kiri kita ni kan. Contoh kalau dia anak panah masuk ke kotak tu, maksudnya dia masuk ke folder. Bila maksudnya dia save, dia akan masuk ke gallery kita. Maksudnya bila dekat, let's say kita nak cari, kita boleh cari dekat gallery. Okay, dekat gambar-gambar kita yang banyak-banyak bertimbun tu kan. Dekat situ lah dia ada. Tapi kalau kita tak tekan yang masuk ke kotak tu, masuk ke folder tu, tak ada. Dia akan hanya stay dekat sini je lah. Okay. Ataupun
Ataupun contoh, okey, cikgu, bila cikgu dah buat video, cikgu dah puas hati, okey, cikgu dah puas hati, cikgu nak share direct pergi ke kelas ataupun nak direct nak ke hantar dulu kan, nak bagi ataupun nak hantar dekat member dulu, suruh rakan cikgu untuk semak betul ke tak kan, apa. Okey, tekanlah yang anak panah keluar daripada kotak ni. Okey, contohlah kan. Okey. Okey, boleh ni lah. Okey, contoh saya gunakan kelas 4 cempaka, saya masuk sini lah. Okey. Alright. Itu contoh. Alright. Okey. Okay. And then kalau nak delete, kalau dah let's say lah apa telah terlampau banyak ataupun video yang cikgu rasa tak puas hati lagi ataupun tak pakai lagi, nah, cikgu boleh lah tekan tong sampah ni, tekan tong sampah, dia akan hilang lah eh. Alright, tu basic lah. Alright, so saya tekan close, tekan keluar balik. Okay, apa lagi dekat sini? Okay, feedback ni tak ada apa-apa lah, kita bukan nak bagi, kita nak pakai je. And then yang kat setting ni boleh cikgu explore. Okay, dekat sini kita ada general, catch and then about. So, kita tengok dekat general kita ada aspect ratio. Aspect ratio ni, cikgu-cikgu jangan tukar. Pergi letak je default. Okay, dia akan ikut yang original. Tak perlu kalau cikgu tekan 16 by 9, 16 by 9, 4 by 3 ni, dia akan, benda tu ialah panjang lebar. Panjang darat lebar. Jadi dia memanjang dan lebar dia, panjang dia 16, lebar dia 9. Okey, dan yang 43 ni dia macam yang ni untuk yang screen dia apa, Instagram ke, Instagram kot yang pakai 43 ni. Okey, yang ni selalunya orang buat video lah eh. Okey, tetapi ambil senang, kita ambil je default. And then stroke ni cikgu ambil pencil and fingers. Okey, and then yang kat bawah ni kalau cikgu perasan, kita ada background kan, background color. Okey, background color ni kita boleh ubah. Okey, saya selalu gunakan warna hijau. Okey, tak tahulah kalau cikgu suka warna hitam, hitam lah, tapi dia punya tu tulisan warna apa semua boleh ubah kan. Okey, jadi tak ada masalah. Okey, so kita guna, saya contoh kita gunakan warna hijau. So dia jadi macam ni lah. Okey. Okey, kuih muih. Jadi kita nak tulis pun kalau kita dah tahu dia warna hijau, senanglah kan. Okay. Kita tulis pakailah warna kuning. Okey. Alamak, salah. Alamak. Bila kita tekan clear ink, yang ink tu lah tadi akan hilang eh. Right, saya nak buat semula. Saya nak tekan ni warna kuning. Okay, sedap. Saya tulis lah eh. Eh, salah. Sedap lah. Okay. Alright. Okay, so apa lagi eh? And then help and dekat setting ni kita boleh nampak, let's say kalau nak warna hitam pun boleh, tak ada masalah, hitam lah. Okay, next setting. Okay, catch ni tak ada, boleh clear je catch ni. Okay, and then tu dia buat berat je lah kan. Okay, okay, So, kalau dah rasanya cikgu dah settle, bolehlah cari dekat rekod ni nanti. Bila dah settle pun cari dekat rekod ni. Then terpulang kepada cikgu, kalau cikgu ada pakai YouTube, cikgu upload lah dekat YouTube. Kalau cikgu pakai tak nak pakai YouTube ataupun nak direct je, hantar je lah gunakan ni tadi kan. Gunakan ni, cikgu select mana, 1, 2, mana nak lah. Boleh hantar dekat ni group ataupun kelas ke kan. Okey, kalau saya sendiri, saya gunakan masuk ke dalam YouTube channel and then saya akan share link tu pergi ke kelas yang berkaitan. Alright.